نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita bersyukur kehadiran Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat lagi atau masih lagi berpeluang untuk menambah ilmu pengetahuan kita. Khasnya dengan subjek yang sangat penting yaitu akidah. Kita sudah belajar kitab akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah jilid 1. yang menerangkan kepada kita asas-asas akidah Ahli Sunnah wal Jamaah yaitu rukun iman yang enam beserta dalil-dalilnya. Kita juga telah menamatkan buku dua yaitu perkara-perkara yang boleh merosakkan atau membatalkan akidah Ahli Sunnah wal Jamaah kita telah mula buat pertama kali minggu lalu dengan buku tiga. Akidah Al-Sunnah Wal-Jamaah buku tiga, bab satu. Dengan tajuk beberapa mazhab dalam akidah. Dan untuk memudahkan pemahaman dan menyambung dengan pelajaran baru hari ini, Ustaz jelaskan sedikit. Selain dalam ilmu fiqah ada mazhab. Rupanya dalam ilmu akidah juga ada mazhab. pada umumnya umat Islam Nusantara, termasuk Indonesia, Malaysia, Brunei, Singapura, Selatan Thailand, mereka kenal dengan empat mazhab. Mazhab Hanafi, yang diasas oleh Imam Abu Hanifa. Mazhab Maliki, yang diasaskan oleh Imam Malik. mazhab syafi'i yang diasaskan oleh imam syafi'i dan mazhab hambali diasaskan oleh imam Ahmad Ibn Hanbal. Keempat-empat mazhab itu, itu namanya mazhab ilmu fiqah. Tapi dalam bab akidah, bab imam dia ada mazhab lain lagi yang dipanggil dengan mazhab akidah lebih banyak lagi daripada mazhab fiqh pembahagian mazhab akidah itu berdasarkan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam wa sataftariqu ummati umatku akan berpuak-puak menjadi 73 puak mazhab akidah ada 73 puak kulluhum finnar semua mereka masuk neraka dalam riwayat yang lain, 72 daripadanya masuk neraka, kecuali satu. Puak yang satu inilah yang Nabi sebut dengan Ma'ana alaihi wa ashabi. Mereka yang ikut aku dan ikut sahabat-sahabatku. Puak ini juga dipanggil dengan al-jama'ah. Puak ini juga dipanggil dengan Asawadul As A'zam. Puak ini juga dipanggil dengan Al-Firqatun Najiyah. Iaitu puak yang selamat. Selamat daripada apa? Selamat daripada neraka. Hanya satu puak ini saja yang layak masuk syurga. asas-asas keyakinan ahlu sunnah wal jamaah kita telah jelaskan dengan lengkap dan sempurna di dalam buku jilid satu. Iman pada Allah, iman pada malaikat, iman pada Rasul, iman pada kitab, iman pada hari akhirat, iman pada takdir, beserta dalil-dalilnya sekali. Dari Quran dan sunnah Nabi. Perkara-perkara yang boleh merosakkan akidah al-sunnah wal-jamaah, kita telah jelaskan dalam satu buku, iaitu buku dua. Tentang sihir, tentang syirik, tentang tangkal ajimat, tentang tamaim, tentang tabarruk, tentang tawassul, tentang takdis. Dan pada minggu lalu kita ada sebut beberapa asas-asas akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Sebagai rangkuman kesimpulan dari dua buku akidah pertama, Ustaz rangkum sembilan poin yang terdapat pada muka surat 4, 5, dan 6. Nah hari ini kita ingin belajar siapa puak-puak yang sesat itu Pak Ustaz. Mana dia akidah-akidah sesat yang boleh membawa ke neraka itu yang tak akan selamat. Ini pembahasan kita pada pagi ini. Ingat kita sedang membahas mazhab dalam akidah. Kalau ingin tahu empat mazhab Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali bagaimana akidah mereka Pak Ustaz itu nanti akan terdapat pada bahagian akhir dari buku ini yaitu pada muka surat yang ke-213 bab yang ke-10 dalam buku yang sama bab yang ke-10 akidah imam empat Abu Hanifah, Malik, Syafi'i dan Ahmad Ibnu Hambal kalau fekahnya kita dah tahu akidah mereka macam mana nanti kita akan pelajari Sungguh banyak dari kalangan umat Islam Nusantara ikut fekahnya imam tertentu, tetapi akidahnya tidak ikut akidah imam tertentu. Sebenarnya agak aneh. bin ajaib rupanya apa yang kita pelajari ini dalam buku 1 dan 2 itulah dia akidah Imam Asy-Syafi'i. Tapi sayangnya kita hanya ambil fikah Syafi'i tapi akidah kita ambil yang lain. Apakah akidah Imam Asy-Syafi'i? Akidah Asy'ari atau Maturidi? Tidak. Imam Syafi'i meninggal dunia 204 Hijrah. 204. Lebih kurang 100 tahun kemudian baru muncul Imam Abu Hasan Al-Asy'ari. yang namanya Asy'irah atau mazhab Asy'ari Beliau lahir sekitar tahun 300. Imam Syafi'i lahir 150, meninggal 204. Pertanyaan, apakah kita meragukan akidah Imam Syafi'i? Imam Asy-Syafi'i termasuk dalam era Salafus Saleh tiga kurun pertama Imam Syafi'i berguru pada Imam Malik Imam Ahmad Ibnu Hanbal berguru kepada Imam Asy-Syafi'i kurun-kurun yang tiga pertama inilah yang pernah mendapat sanjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Khairun nasiqarni qarni. Summa alladhina yalunahum summa alladhina yalunahum. Manusia yang terbaik manusia yang hidup sekurun denganku kata nabi kemudian kurun berikutnya, kemudian kurun berikutnya. Tiga kurun, Nabi stop. Mengapa tidak ikut? Cara beragamanya orang-orang tiga kurun pertama. Hanya pertanyaan. Baik, nanti kita bahas. Pada bahagian akhir buku ini, Bagaimana sebenarnya akidah Imam Asyafi'i, Imam Abu Hanifah, Imam Malik dan Imam Ahmad Ibn Hanbal. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Sekarang kita ingin bahas puak-puak selain Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ustaz tidak bahas semuanya 72 itu. Ustaz hanya sebut puak-puak utama daripada puak-puak atau golongan utama ini muncul cabang-cabangnya yang punya prinsip hampir sama. dengan puak yang kita akan sebutkan ini. Okey, lihat muka surat 7. Selain puak Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ustaz ulang, selain puak Ahlus Sunnah wal Jamaah. iaitu puak yang senantiasa mengikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam dan sunnah para sahabat Mengapa kita definisikan ikut sunnah Nabi dan ikut sunnah sahabat? Sebab Nabi saw yang bersabda, lihat muka surat dua, la ummati ala salasin wa firqa, demi diriku di tangannya Allah atau demi Allah kata Nabi bersumpah. Umatku akan berpuak-puak menjadi tujuh puluh tiga puak. Wa wahidatun fil jannah. Hanya satu saja yang akan masuk syurga. Wasintani wasaba'una fin nar. Dan dua, tujuh puluh dua puak. Tempatnya neraka. Qila ya Rasulullah. Nabi ditanya siapa mereka yang satu itu? Qala al-jama'ah. Mereka adalah Al-Jama'ah. Kita dah jelaskan makna Al-Jama'ah. Iaitu Ahlus Sunnah Wal-Jama'ah. Ini dikuatkan lagi oleh kata-kata Nabi. Wasiat Nabi menjelang wafatnya. Kita akan bahas malam minggu ini. Maaf. minggu hadapan insya Allah. Bukan minggu ini, minggu hadapan insya Allah. Pelajaran yang terakhir dari buku. Ke arah memahami Al-Quran dan Al-Hadis jilid satu. Pelajaran yang terakhir, dua minggu lagi, wasiat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di situ kita akan tahu nanti apa di antara wasiat pesan penting sebelum baginda wafat di antaranya man ya'ish minkum fasayarakh pil afan alaikum bi sunnati wa sunnati alkhulafa ar-rasidin al-mahdiina mim ba'di Adu alaiha bin Nawajiz. Siapa di antara kamu yang panjang usianya, nanti akan lihat banyak terjadi perbalahan. Jika kamu ingin selamat ketika itu dari kesesatan, alaikum bisunnati, ikut sunnahku. dan sunnah khalifah khalifah ar-rasyidin sesudahku gigit sunnah-sunnah itu dengan gerahammu maknanya pegang kuat-kuat itu semua memberi isyarat kalau ingin selamat ikut saja nabi ikut saja khulafa ar-rasyidin sebab merekalah orang yang paling utama mendapat siratal mustaqim ini bila kita kaitkan dengan definisi siratal mustaqim. Jangan bimbang. Pagi ini Ustaz dapat satu istilah baru. Yang disebut oleh seorang Ustaz. Kita hendaklah open-minded kita hendaklah berfikiran terbuka. Minda kita ini hendaklah terbuka senantiasa menerima kebenaran. Sanggup merubah segala kekeliruan selama ini dengan kebenaran yang datang daripada Allah dan Rasul. Itu sebabnya bebasnya kita daripada penjajah dipanggil dengan merdeka. Ustaz pun baru tahu, first time dengar rupanya Merdeka itu short form. Orang tua-tua kita dulu lagi bijak. Bila ditulis dengan tulisan Rumi, maaf, dengan tulisan Jawi, Merdeka, Mim, Ra, Dal, Ya, Kaf, Alif. Merdeka. Rupanya merdeka itu dapat diartikan mim menurut ra rasul menurut atau mengikut rasul dal dan ia ya, merde ia ya, yakin kaf kepada E Allah merdeka mengikut rasul dan yakin kepada Allah Allahu akbar Allahu akbar hebat kita merdeka bukan hanya daripada penjajah yang menjajah kita yang mengongkong kita secara physically Rohani kita juga mesti merdeka. Merdeka dengan mengikut rasul dan kepada Allah. Dan yakin merdeka yakin kepada Allah. Mengikut rasul dan yakin kepada Allah. Merdeka. Kalau selama ini yang kita kenal hanya mazhab dalam fiqah rupanya yang lebih penting daripada mazhab fiqah adalah mazhab akidah mazhab akidah tidak boleh tolak ansur tapi mazhab fiqah boleh tolak ansur kita salat di Masjidil Haram Mekah dan Nabawi boleh di belakang imam yang bermazhab Hambali Arab Saudi mazhabnya dalam fiqah adalah mazhab Imam Ahmad Ibnu Hambal kalau kita berada di Pakistan di India di Turki imam di sana bermazhab Hanafi boleh ikut walaupun kita bermazhab Syafi'i kalau kita berada di Mauritania, Aljazair, Tunisia, boleh ikut walaupun imamnya bermazhab Maliki. Mazhab fiqh boleh bertolak ansur. Tak usah jauh-jauh bila kita salat di masjid India, masjid Pakistan, di kawasan Coket atau di dekat Wisma Yakin bermazhab Hanafi. Boleh ikut. tapi berbeza dengan mazhab dalam akidah. Satu-satunya mazhab yang selamat kata Nabi yang layak masuk syurga, yang terhindar dari neraka hanya Ahlus Sunnah Wal Jamaah. Di mana puak yang 72 lagi Pak Ustaz? Ini yang akan kita bahas. Selain puak Ahlus Sunnah wal Jamaah yaitu puak yang senantiasa mengikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam dan sunnah para sahabat terdapat 72 lagi dari umat Nabi Muhammad yang digolongkan terkeluar dari Ahlus Sunnah wal Jamaah Syekh Al-Baghdadi Ustaz tidak gunakan akal ustaz pemikiran ustaz dalam menyebut perkara ini. Syekh Al-Baghdadi yang lahir pada tahun 400 yang wafat, maaf, yang wafat pada tahun 429 Hijriah. Yang kalau masihinya 1037. Ini Syekh Al-Baghdadi lebih kurang 100 tahun yang lalu lebih kurang 90 tahun yang lalu apa kata Syekh Al-Baghdadi menjelaskan secara terperinci dalam kitabnya Al-Farqu bainal Firaq Al-Farqu bainal Firaq al-farqu perbezaan bainal firaq di antara kelompok-kelompok yang ada Apakah kelompok-kelompok utama itu? Al-Farku bainal firak tentang 72 golongan itu. Ahlus sunnah dah terkeluar dah. Ini puak yang selamat. 72 itu, walaupun mereka sama-sama sesat, walaupun mereka sama-sama masuk neraka, kata Nabi dari kalangan 72 yang sesat tersebut. Menurut beliau, Syekh Al-Baghdadi di antara puak-puak tersebut ialah disebut di sini ada sepuluh. Puak pertama sekali puak Syiah. Dipanggil juga dengan Ar-Rafidah. Nanti kita akan sebut mengapa Syiah dipanggil Rafidah. Ustaz jawab saja. Dalam bahasa Arab, rafadha, maknanya menolak. Marfud, tertolak. Rafattu, aku tolak. Syiah dipanggil rafidha, golongan yang menolak, karena mereka menolak kekhalifahan Abu Bakar, Umar, dan Osman. Sebab dari empat khalifah ar-Rashidin yang mereka akui hanya satu saja, yaitu Sayyidina Ali, malah menuduh Abu Bakar, Umar dan Osman itu adalah pencuri hak Sayyidina Ali. Maka Syiah dipanggil Rafidah. Karena golongan yang menolak tiga khalifah pertama dari khulafah ur-Rashidin. Okay, ingat, satu. Jangan bercadang nak masuk Syiah. Yang kedua, puak Khawarij. Puak Khawarij maknanya puak yang terkeluar daripada barisan Sayyidina Ali. Ini lawan daripada Syiah yang terlalu sayang cinta melampau-lampau terhadap Sayyidina Ali sampai nanti kita sebut 12 orang imam keturunan Sayyidina Ali semuanya maksum Khawarij pula sebaliknya benci bersangat-sangatan terhadap Sayyidina Ali sampai mendakwa Ali itu kafir Jangan ada hasrat nak masuk Khawarij di antara akidah utama khawarij mana-mana muslim muslimat buat dosa besar minum arak ke berjudi ke berzina langsung kafir tanpa disadari karena tak belajar prinsip puak-puak ini terdapat dari kalangan ahli sunnah wal jamaah yang punya sifat macam khawarij. Sikit-sikit mengkafirkan orang, sikit-sikit mengkafirkan orang. Baik, kita baru tidak sebut. Masing-masing puak ini akan dijelaskan dengan terperinci dan dalil dalam buku ini. Kita teruskan. Puak yang ketiga namanya Mu'tazilah. Puak yang lebih mengutamakan akal daripada nas, Quran dan sunnah Nabi. Puak yang keempat namanya Qadariyah. Puak yang kelima namanya Jabariyah. Puak yang keenam namanya Murjiah. Yang ketujuh namanya Najariyah. Yang kelapan namanya Jahmiyah. Sembilan namanya Karamiyah dan yang ke-10 namanya musyabbiha. Ini puak-puak yang asas. Dari 10 puak inilah akhirnya menjadi bercabang-cabang, bercabang-cabang akhirnya menjadi 72 cabang yang akan masuk neraka. Ustaz Arab, semua jamaah yang dikasihi dapat memahami hakikat ini. Yang selama ini pandangan dan pemahaman kita yang namanya mazhab itu empat saja, rupanya salah. Tak apa. Bila salah, kita betulkan banyak sangat semalam datang pertanyaan tentang salat sunat fajar dengan salat sunat subuh. Sungguh banyak dari kalangan jamaah yang meyakini salat sunat fajar lain dia perlu dilakukan sebelum azan subuh. Sedangkan salat sunat sebelum subuh, setelah azan. Pandangan yang salah. Yang betul, dua istilah tersebut untuk salat yang sama. Salat sunat fajar boleh, salat sunat qabliyah subuh juga boleh. Sebab bila kita tak gunakan qabliyah pun tak mengapa. Sebab subuh memang hanya ada salat sebelum, sesudah tidak ada. Bila disebut salat sunat subuh automatically maksudnya qabliyah subuh, before subuh. Sebagaimana istilah hal sallaita al-fajr, adakah engkau sudah salat fajar? Hal sallaita as-subh, apakah awak dah salat subuh? sama maknanya. Sebabnya salat sunat fajar dengan salat sunat subuh sama. Kedua-duanya mesti dilakukan setelah azan subuh, azan masuk waktu. Ustaz tahu banyaknya yang punya pandangan macam itu karena soalan yang berdatangan sangat banyak. Ustaz sempat jawab hanya satu dua saja. Karena Ustaz janji, Ustaz belum menulis. Seminggu lagi Ustaz, Ustaz minta rehat untuk tidak menjawab soalan secara tertulis. Ustaz yakin pemahaman tentang mazhab juga demikian. Yang popular dalam masyarakat kita, rupanya mazhab bila di lihat dari sudut fiqah itu bukan mazhab akidah. Mazhab akidah lagi banyak. Ada 72 mazhab yang sesat. Mazhab yang selamat dalam akidah hanya satu. Ahlu sunnah wal jamaah. Sebagaimana yang Nabi sebut. Sepuluh yang kita sebutkan ini, ini puak-puak yang utama dari puak-puak tersebut sama ada Syiah Khawarij Mu'tazilah ada cabang-cabang lagi Bahaiyah dari Syiah Zaidiyah dari Syiah Sabaiyah dari Syiah Imamiyah adalah Syiah Okey, terlalu awal untuk kita sebut perkara-perkara itu. Pagi ini ustaz hanya ingin ingin menjelaskan secara umum dulu puak-puak 72 yang akan dihumban ke dalam api neraka. 10 tadi itu yang asas. Daripada puak-puak sesat yang utama di atas yang 10, maka timbul pula cabang-cabang atau pecahan-pecahannya. yang sangat banyak, yang sangat banyak, seperti ah ini, ini hanya seperti Di antaranya, wa al baha'iyah, baha'i, wa ahmadiyah, yang nama lainnya kadianiyah. Mengapa Pak Ustadz kadiani dipanggil ahmadiyah? Karena pengasasnya ulam ahmad. Ahmadiyah ya, bukan Muhammadiyah. Muhammadiyah lain. Satu pertumbuhan yang berada di Indonesia yang cukup besar selain Nahdlatul Ulama. Muhammadiyah di antara pertumbuhan Islam yang sangat besar yang banyak universiti Islam dibina oleh Muhammadiyah. Itu Muhammadiyah yang ini Ahmadiyah merujuk kepada Qadianiyah. Hua Ibadiyah. Hua Zaidiyah. Hua Imamiyah. Hua Asyairah. Hua Al-Maturidiyah. Ini menurut pandangan dari Syekh Al-Baghdadi. Nah sekarang kita ingin tahu Pak Ustaz. Untuk apa kita belajar tentang itu semua? Bila itu pertanyaannya. Untuk apa Pak Ustaz kita belajar puak-puak yang 72 itu? sedangkan mereka akan masuk neraka. Untuk apa kita belajar? Nah, Ustaz ingin ingatkan balik jamaah kata-kata Syedina Ali radhiyallahu anhu. Apa kata Syedina Ali? <tuh> At-ta'lim belajar ini dia ada dua jenis. Aqsamut ta'lim belajar ini ada berjenis-jenis. Yang paling utama ada dua jenis ta'lim. Mengajar, ta'lim, mengajar, ada dua jenis. Kalau guru mengajar, agar audien atau jemaah mengikuti, follow, namanya ta'limud doa. Tolong ulang. Ta'limud doa. Doa diambil dari kata dakwah. Menyeru, mengajak, itu dakwah. Atau doa. Ta'limud Ta doa. Ustaz mengajar tentang ciri-ciri mazhab Ahlus sunnah wal jamaah. Ustaz mengajar cara salat. Ustaz mengajar cara puasa Rasulullah. Salat Rasulullah. Ustaz mengajar cara tawaf Rasulullah. Betul tak ajaran tersebut? Supaya jamaah ikuti? Yes. Namanya ta'limud doa. Ta'lim mengajar jamaah supaya jamaah ikuti. Ada satu lagi ta'lim. Guru mengajar murid agar murid jauhi apa yang disampaikan. Supaya murid waspada, berhati-hati. Jangan sampai buat apa yang disebut oleh guru. <tuh> Tanpa kita sadari sebenarnya dua taalim ini telah kita lakukan dalam kehidupan harian kita. Nak nak sebelum anak pergi ke sekolah. Bila nanti kamu nampak dalam perjalanan satu orang buta ingin menyeberang jalan, lalu lintas sangat ramai. Sedangkan orang buta tu tak nampak nak menyeberang. Bimbing nak tangannya. Minta laluan supaya kenderaan yang lalu berhenti untuk membawa orang tersebut, orang tua yang buta tersebut ke seberang jalan. Termasuk ta'alim tak mengajar anak supaya menolong orang lain. Nak-nak kepada anak perempuan. Kalau kamu ke sekolah jangan lupa ya bawa telekung. Atau bawa stokin. Atau bawa apa sajalah untuk memenuhi syarat salat fardu. Nana, sebelum engkau balik nanti ke rumah, pastikan ya, kamu sudah salat zuhur di surau sekolah. Sebab anaknya biasanya kalau balik terlepas zuhurnya atau terlepas asarnya kalau sekolah petang. Lalu ibu bapa berpesan. Nana, ini duit lima ringgit. Nanti kalau kamu sekolah, kamu pergi salat Jumat, masukkan dalam tabung nak ya. Yes. Ini namanya ta'limut doa. Mengajar anak agar buat apa yang kita suruh. Tetapi sebaliknya, nak, bila engkau balik dari sekolah nanti, ada orang yang tidak dikenal, ingin ajak kamu masuk ke keretanya untuk diantar ke rumah. Jangan kamu ikut, nak. Jangan kamu ikut. Apalagi orang tersebut, orang yang tidak kau kenal. Apa maknanya? Ini namanya ta'limul inzar. Tolong ikuti. Ta'limul inzar. Memberitahu kepada anak supaya berhati-hati, waspada dan jauhi. perkara tersebut. Kalau kita dah faham konsep itu, itulah antara lain. Ustadz buat contoh. Dalam buku pertama Akidah, dalam buku pertama Akidah, Ustaz sebut tentang rukun iman yang enam. Dengan dalil masing-masing. Quran dan sunnah, Quran dan sunnah. Sampai penghujung buku satu. Termasuk ke dalam ta'lim yang mana satu. Ustaz ada suruh tak? Ustaz ada galakkan tak? Jangan hanya beriman kepada Allah. Tapi tolong baca juga lah dalil-dalilnya dari Quran dan Sunnah Nabi supaya menambah keyakinan. Tentang malaikat ini dalilnya. Tentang hari kiamat ini dalilnya. Tentang takdir ini dalilnya. Semuanya itu dalam kategori ta'limut doa. supaya diikuti. Tapi berbeza tak dengan buku akidah yang kedua? Jangan buat sihir. Jangan buat syirik. Jangan pakai tangkal. Jangan tabarruk, takdis, tawasul yang dilarang. Jangan minta syafaat yang bukan-bukan. Jangan berdoa kepada wali-wali yang sudah meninggal dunia Jangan dewa-dewakan suci-sucikan kubur-kuburan orang-orang saleh. Nah dia termasuk ke dalam ta'lim apa? Supaya waspada, berhati-hati. Ta'limul Inzar. Buku pertama akidah ta'limul doa. Buku akidah kedua Ta'limul Inzar supaya kita waspada. Kata PDRM, polis di Raja Malaysia menasihatkan rakyat Malaysia. Kalau kamu drive seorang diri pada waktu malam yang gelap, hujan pula. Tiba-tiba ada orang yang melontar telur di kaca depan kamu. Jangan gunakan wiper. Jangan kamu pancutkan air Jangan gunakan wiper. Jangan. Sebab bila kamu lakukan itu kelak kamu tidak dapat melihat di hadapan lalu kamu akan berhenti di tempat yang sunyi dan gelap itu nah ketika itulah kamu akan dirompak Bagus tak nasihat PDRM? Bagus. Tapi itu termasuk ke dalam ta'limul ta inzar atau ta'limul ta doa. Ta'limul ta inzar supaya kita berhati-hati. Bila kamu akan pergi outstation jauh, pastikan angin tayam, pastikan minyak yang cukup, pastikan airnya jangan sampai kering. Itu pula ta'limul ta doa mengajak. Okey, kita berbalik. Ustaz yakin semua kita sudah faham. Sebab yang dengar ini banyak orang-orang universiti. Ustaz tahu. Banyak orang-orang yang pintar. Ustaz, tahu Ustaz, kerana dihubungi tak kurang dari 10 orang profesor ikut kuliah yang kita adakan ini. Alhamdulillah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Berbalik kepada untuk apa kita belajar 72 golongan itu yang sesat. Untuk apa Pak Ustaz? Nah, inilah yang dipanggil dengan ta'limul ta inzar. Supaya kita boleh berhati-hati. Jangan sampai memiliki sifat-sifat golongan tersebut. Sebab bila memiliki sifat golongan tersebut, kita terkeluar dari ahli sunnah wal jamaah. Nauzubillahi min zalik. Faedah pengetahuan tentang puak-puak di dalam akidah. Kita baca. Tujuan pembahasan secara ilmiah. Ini bukan suka-suka hati ya. Pembahasan ini secara ilmiah, knowledge dengan dalil, dengan hujah tujuan pembahasan secara ilmiah tentang wujudnya puak-puak di dalam akidah bukanlah bermaksud untuk menghidupkan kembali puak-puak tersebut. Bukan. Bukan kita hendak galakkan supaya semakin berkembang syiah khawarij mu'tazilah. Bukan. Bukan bermaksud untuk menghidupkan kembali puak-puak tersebut setelah terkubur di telan zaman. Tetapi tujuan sebenarnya ialah sebagaimana yang tersimpul di bawah ini. Tujuannya ada tiga. Kita sebut hari ini. Ketiga-tiga tujuan itu. Yang pertama, mendedahkan puak-puak tertentu yang pernah wujud di zaman, di dalam sejarah, di dalam tawarikh, atau di dalam tarikh-tarikh terdahulu, kita dedahkan adalah sangat bersesuaian dengan ajaran Al-Quran dan As-Sunnah. Mendedahkan puak-puak yang dahulu pernah wujud dan ternyata mereka adalah puak yang sesat itu sangat sesuai dengan kehendak Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jangan lupa ringkasan atau short form dari merdeka. Mengikut Rasul dan yakin kepada Allah. Merdeka. Rasul dan Allah. Allah dan Rasul. Aku tinggalkan dua pedoman untukmu, wahai umat. Selagi kamu berpegang teguh, kamu tidak akan sesat selama-lamanya yaitu Quran dan Sunnah. Sungguh banyak terdapat di dalam Al-Quran diceritakan kisah tentang umat terdahulu. Apakah tentang kebaikannya atau keburukan umat-umat terdahulu. Umat Nabi Ibrahim, umat Nabi Nuh, umat Nabi Musa, umat Nabi Isa, umat Nabi Lot ada yang baik akhirnya mereka selamat dan ada pula yang ingkar dengan ajaran para rasul akhirnya binasa di dunia lagi sebelum di akhirat bila bercakap binasa ni ustaz jadi teringat apa yang ustaz baca pagi tadi satu poster yang dia ambil dari kata-kata sahabat Nabi Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhu. Apa kata beliau? Sungguh kebinasaan yang sejati itu ialah kamu terus melakukan dosa pada zaman yang banyak malapetaka di zaman yang paling banyak bencana Ustaz ulang Topiknya singkat saja, yaitu Ustadz dapat kiriman dari Batam yang menyebut kebinasaan yang sesungguhnya. Kebinasaan yang sesungguhnya itu topik, lalu dijelaskan. An-Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhu berkata, Sungguh kebinasaan yang sejati adalah engkau terus saja berbuat dosa di zaman penuh dengan bencana. Kita yang hidup hari ini tak pernah, barangkali tak pernah, mengalami bencana sehebat 2 tahun ini COVID-19 ini namanya zaman bencana dah dekat akhir zaman tanda-tanda akhir zaman bencana sangat banyak cuma yang kita sayangi masih banyak lagi dari kalangan umat yang terus saja buat dosa. Rupanya menurut An Nu'man bin Bashir itulah sebenarnya sikap tersebut itulah sebenarnya kebinasaan yang sesungguhnya. Kebinasaan yang sesungguhnya yaitu apabila kita terus saja berbuat dosa hatta pada zaman yang banyak bencana tidak melihat kematian demi kematian kematian demi kematian dia buat de aja termasuk bencana juga maksiat yang sungguh-sungguh sejati maksiat dah dekat nak mati pun tak mau tambah ilmu padahal tak lama lagi akan menghadap Allah azza wa jalla yang paling berperanan membuat hidup kita bahagia setelah mati sama ada di alam kubur atau alam akhirat adalah iman dan amal dan iman dan amal pula tak akan sempurna bila tidak berpaksi kepada ilmu Quran dan Sunnah Nabi sallallahu Alaihi Wasallam masih leka saja. Yang minum arak tetap minum arak, yang rasuah tetap rasuah, yang menipu tetap menipu, yang gila kuasa tetap gila kuasa. Tak fikir rakyat sedang susah ke atau tidak. Tak bersama-sama memperbaiki keadaan. Rupanya itu adalah kebinasaan yang sesungguhnya. Ingat, itu bukan kata sembarang orang, tapi kata sahabat Nabi yang bernama An-Nu'man bin Bashir. Kebinasaan yang sejati ialah kamu terus saja melakukan dosa pada saat-saat zaman itu banyak bencana. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Sungguh banyak terdapat di dalam Al-Quran dan diceritakan di dalam kisah umat terdahulu tentang kebaikannya dan keburukannya. Dididahkan juga tentang sikap kepimpinan, sikap pemimpin-pemimpin mereka terhadap ajaran yang dibawa oleh para rasul zaman dahulu. Sungguh banyak dalam Quran. Demikian juga terdapat di dalam sunnah Nabi SAW tentang kisah umat yang silam untuk diambil pelajaran dan iktibar daripadanya oleh umat yang terkemudian. Kita umat yang berada pada abad yang ke-15 Hijriah. Apa yang terjadi pada tahun 2 Hijriah? Munculnya Syiah. Munculnya Khawarij. Munculnya Mu'tazilah. dan mereka itu adalah golongan sesat. Kita perlu ikut. Kan? Yes, itu dia. Karena mempelajari tentang sikap dan sifat mereka dia termasuk ta'limul inzar. Guru mengajar supaya kita waspada dan berhati-hati. Yang kedua, mendedahkan dasar-dasar pemikiran puak-puak tersebut. Kita belajar Syiah, kita belajar Khawarij, Jahmiyah, Qadariyah, Jabariyah, Qadinianiyah. Untuk apa kita pelajari Pak Ustaz? Semua puak-puak itu kan sudah berakhir. Eh tunggu dulu. Tunggu dulu. Puak-puak tersebut muncul lagi pada akhir zaman dengan pakaian baru. Dengan nama baru, mereka sudah tidak menamakan diri mereka Mu'tazilah lagi. Barangkali modernis. Barangkali dengan nama Sister in Islam. Barangkali dengan nama liberal. Yang lebih mengutamakan akal daripada Quran dan Sunnah mereka bukan mu'tazilah dari sudut nama tapi prinsip mereka exactly sebiji kata orang melayu dengan prinsip-prinsip mu'tazilah yang sesat nanti kita akan sebut satu demi satu akidah mereka pendedahan tersebut dirasakan sangat perlu sehingga setiap Muslim dan Muslimat dari puak ahli sunnah wal jamaah benar-benar faham tentang akidahnya sehingga tidak mudah terpesong jika membaca buku-buku atau makalah puak tersebut yang tersebar luas di pasaran atau di dalam internet hari ini. Nah, yang ketiga, terakhir. Apa guna kita belajar 72 puak yang sesat itu. Yang terakhir tidak kurang pentingnya. Sungguh banyak pemikiran puak-puak yang sesat itu pada hari ini telah dijelmakan dalam bentuk baru bukan lagi sebagaimana bentuk atau rupa dan nama yang lama. Barangkali mereka tidak namakan Syiah. Tapi kalau sudah melampau memuja Sayyidina Ali. Memuja Sayyidina Hasan dan Hussein. Memang mereka adalah cucu-cucu Rasul yang sangat Rasul sayangi Tapi jangan sampai keterlaluan. Sebagaimana keterlaluan puak-puak syiah. Barangkali masih ingat lebih kurang lima tahun yang lalu. Apa taldiah orang-orang syiah ketika di Mina, di Arafah, di Mekah, di Madinah. Labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein. Kita pula orang ahli sunnah wal jamaah. Labbaika Allahumma labbaik. Kami datang memenuhi panggilanmu ya Allah. Mereka pula labbaika ya Hussein. Kami datang memenuhi panggilanmu wahai Hussein. Puak macam ini ke yang mau kita ikut? Padahal haji itu ibadat. Dan ibadat mesti ditujukan hanya kepada Allah. Puak arqam mengapa di haramkan di Malaysia? Karena dalam dua kalimat syahadatnya ditambah-tambah dengan Fatimah, Hasan, Hussein, Ali, yang tak pernah diajar oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hati-hati. Ustaz ulang sekali lagi. Dan terkadang-kadang ditukar namanya dengan nama baru sehingga tidak mudah dikesan pemikiran mereka yang sesat itu. Tetapi muslim dan muslimat yang cerdik lagi faham prinsip-prinsip pemikiran puak-puak sesat Akan segera terkesan persamaan pemikirannya antara yang lama dengan yang baru, walaupun mereka berselindung di sebalik baju dan nama yang baru. Itu yang bijak. Mudah-mudahan semua hadirin dan hadir serta para pemirsa sekalian, kita termasuk orang yang bijak. Untuk jadi bijak, mesti belajar. insya-Allah minggu hadapan kita akan mula bab yang kedua iaitu Syiah. Untuk Syiah barangkali kita memerlukan sampai tiga sesi sebab panjang pembahasannya. Sebab akidah utama Syiah ada 12. Mungkin kita akan mampu dalam satu jam tiga akidah Syiah kita sebut. Akidah Syiah ada unsur syirik akidah syiah ismatul a'immah akidah syiah nikah mutaah akidah syiah at-taqiyah oh banyak cuma harapan ustaz sebelum belajar minggu hadapan baca dulu ya kita akan mula muka surat 11 bacalah agak lima muka surat lima halaman atau enam halaman baca itu yang akan kita bahas supaya mudah memahaminya. Ustaz kira cukup sampai di sini dulu. Mudah-mudahan ada juga lah manfaatnya. Ingat, menurut Syedina si Ali radhiyallahu anhu, belajar ada dua jenis. Kalau guru mengajar agar diikuti, namanya ta'limud, doa, Kalau guru mengajar agar kita selalu waspada dan berhati-hati, namanya ta'limul inzar. Jadi dengan bersikap, selalu berhati-hati, membuat kita akan selamat. Dunia dan selamat akhirat. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ilman nafiyah wa rizqan tayyibah wa amalan mutaqabbalah. Ya Allah kami memohon kepada mu ilmu yang bermanfaat dan rezeki yang baik-baik dan amal yang diterima. Ya Allah ya Tuhan kami kata ulama hadis Dalam hadis tersebut yang sangat digalakkan agar dibaca habis salat subuh mengandung pengajaran kalau kami ingin agar amal kami diterima amalan mutaqabbala kami mesti makan rezeki yang halal. Itu sebabnya yang kedua, rizqan tayyibah. Namun demikian, makan rezeki yang halal yang baik saja belum tentu amal kami engkau terima, amalan mutakabbala. Tapi kami mesti punya ilmu yang bermanfaat. Ilman nafi'ah. Itu sebabnya Nabimu, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memohon dengan mendahulukan ilmu yang bermanfaat, kemudian diikuti dengan rezeki yang baik, kemudian barulah natijahnya amal kami engkau terima. Masya Allah, sangat cantik urutannya. Oleh sebab itu, berilah kami kekuatan, Ya Allah, untuk senantiasa menambah ilmu yang bermanfaat, dan menurut ulama tafsir, ilmu yang bermanfaat ialah segala ilmu yang dapat menyempurnakan matlamat hidupmu sedangkan matlamat hidup adalah untuk beribadat kepadamu ya Allah tanpa ilmu yang bermanfaat berasaskan Quran dan sunnah kami bimbang amal kami tidak diterima dan pada masa yang sama kami juga perlu makan minum memakai pakaian yang halal-halal belaka untuk melayakkan kami. Berbahagia di alam kubur dan di alam akhirat. Sebab semua itu akan menjadi amal saleh untuk kami semua. Rabbana atina fid dunia hasana. Wa fil akhirati hasana qina azaban nar. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillah rabbil alamin. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك السلام عليكم ورحمه الله وبركاته